Yes.
news. Good time. Kitchen bath. Announcement. Kitchen bath. Harmonies. Kitchen bath. Hello. Kitchen bath. No. Kitchen bath. Hello. Yum. Kitchen bath. No. Kitchen bath. On time. Kitchen bath. Opener. Kitchen bath. Piano. Kitchen bath. Postman. Kitchen bath. Muribel. Kitchen bath. Run. Kitchen bath. Skyline. Kitchen bath. Swift. Kitchen bath. Tempo bell. Kitchen bath. Kitchen people. Kitchen bath. Whisper. Kitchen bath. Kitchen bath. Tempo bell. Swift. Swift. Run. Muribel. Postman. Muribel. Run. Skyline. Kitchen bath. Another ring. Notifikasi. Another ring. Offer. Panggilan masuk. Another ring. Offer. Horizon. Panggilan. Daftar. Situa. Di luar daftar. Suara dan getaran. Daftar. Mode suara. Volume. Volume. Media. Volume. 100% pengisel. 97% pengisel. 100% pengisel. Thank you. Terima kasih teman-teman sudah menonton tutorial saya kali ini. Terima kasih. Setelan, tombol. Pukul 14.24, sub. Kontrol rekaman, sedang rekam 724.